dah bersiap sedia untuk kita melihat keadaan semasa di Jeli. Jom. Pas. Dan yang ketiga, Azran bin Rahman. Masa 9.15 minit daripada parti PKR. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan tersebut. Dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Parlimen P030 Jeli adalah seperti mana berikut. Pertama, Datuk Pa daripada Parti Barisan Nasional. Yang kedua, Azran bin Rahman daripada Parti PKR. Dan yang ketiga, Cikgu Mat daripada Parti PAS. Bagi maksud pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 5 hari bulan Mei 2018 dan hari mengundi pada 9 Mei 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di borang 8 notis pilihan raya yang dipertandingkan.